kera apa ara kratwe ara ada betwe ni bo kama mla yu malongo ile go kama yu la o kama yu ni ha ali bo kama ha jahi bo kama mla yu ni e jenda no kama yu jenga wa mai na ali ni mo mo jahi jahi ni mo o bang ara ara mo de bai bai ni mo mo jaha jaha ni mo kata ara ni tuan-tuan benar-benar dia buat urusan dengan negara Arab, tahulah. Tak payah dia tengok banyak lah tuan-tuan. Oh, tengok sama-sama mereka sudah negara Arab. Bergaduh tak habis-habis. Bergaduh tak habis-habis. Gaduh sama Arab. Bukan mereka kira nak bersatu, nak jaga bangsa mereka tak. Dia tak lagu orang Melayu. Orang Melayu ni simpan kebangsaan dia kuat orang Melayu ni. Kita cucu kebab bangsa Melayu ni, dia kuat orang Melayu ni. Arab ni tuan-tuan dia semangat ya, tapi tak tahu mana pun Arab. Tak percaya tuan-tuan tengok Palestin, isu Palestin. Lama mana dah isu Palestin ni maklum tak selesai-selesai macam lah. Dia dah. Sebab tu saya malas nak turun demo-demo apa buat Palestin. Buat habis sorak ya, tak kesudah macam lah. Nak buat apa, kalau melalak, bukan daripada heran. Kami, penduduk Petaling Jaya, anak karya Masjid Jumhuriyah, mengutuk sekeras-kerasnya tindakan tentera Israel terhadap rakyat Palestin. Habis duduk demo terkedarah kenyang balik lena. Kan kesudah dia seronok lagu tu ya. Pergi cetak bina, buat baju sekali, ikat kepala bendera Palestin. Lama mana tentang semangat kita ni, lama mana orang Islam, lama mana bangsa Arab tu nak cuba tengok sesama mereka lagu mana malu. Ni isu Qatar tak selesai mereka sudah. Mai pula ni isu Qatar. Lah ni tuan-tuan nak pergi ke Mekah pun jadi problem balik tuan-tuan. Ni tuan-tuan cuba tengok yang nak pergi ke Mekah ni, hai Nabi buat haji ni. Dah Qatar penerbangan Qatar tak boleh nak landing dekat Mekah. Habis tergendala sistem penerbangan untuk jemaah haji. Tak selesai. Kata negara Arab ni malu. Nak habak kata apa dia. Jangan duk kira Arab ni betul. Fitnah tuan-tuan. Ni yang baru ni. Yang dikatakan tu syekh tu. Cukup celaka tuan-tuan. Akhirnya orang mula duk menunjuk jari. Ada puak-puak yang dalam negara kita ni. Lepas dengan geng habaib. Lepas elegi. Lepas tak boleh dengar. Habib. Lepas tak boleh dengar. Lepas elegi. Tambah tuan-tuan tengok anak-anak muda lah pula duk pakai kopiah tu. Hak ada lemang capan Nabi tu. Lepa tak boleh tengok, lepa elegi. Lepa duk cari peluru nak tembak. Tiba-tiba berlaku isu ni. Lepa tembak habis-habisan. Ni dah habis-habis duk main Malaysia ni. Bukan lepa nak apa. Lepa lari dari negara, lepa main ke Malaysia. Duk seronok. Ni fitnah yang dibawa kepada para habaib.